Kita tenang lagi dengan kamera. Betul ni lagi. Lagi ini. Yang ada pasal. One CD? Three CDs. Okay. Thanks. Hari ini dolai. Kamu kaya apa tu? Gak nak kian lagi. Nada dah. Nada lagi. Mangkian. Hah? Oh, mari. Tuh itu. Monit. Wah, hari ya. Kita lihat nih. Kalau nih kandu ben. यार ये अनिल क्या है लग गया लेविच क्या लग दिन कमल कौन
ඉදා එකක් මේ සයි මීට වඩා චුට්ට සීගිරි එක Oh.